DCS kore kan. DCS monkey. Thank you. Macam ini, ini lah, ini kan lah. Nang lah tapi na saudan railway, suitno ni deh. Tiri pernah muda le. Train lah ati putih tu. Train lah na ati putih. Aduh, yang tu kudu kerja deh. Aduh, lemah padu kuya mati kira. Over apa sah? Phone ni deh. Kamera itu nak dari mana? Beri, putih tu beri.